Masalah sekarang ni orang duk tanya. Macam mana ustaz? Lembu korban, daging korban ni siapa punya? Orang peserta korban ke? Atau masjid yang punya? Haa, ah, ni bukan nak bergaduh pula. Kami yang masuk korban dekat masjid, tiba-tiba masjid yang pungka pula daging korban apa semua. Apa barang? Oh, apa barang kau cakap? Kenalah minta izin dekat kami nak pergi kat siapa. Oh. Saya kalau ada orang macam ni eh. Tahun depan dia nak masuk, hang buat sendiri ha. Maka bila berlaku sesuatu perkara isu, orang kita sekarang ni dia suka mencari sesuatu yang yang menimbulkan kontroversi, menimbulkan permasalahan. Semua benda tuan-tuan. Semua perkara hari ini cakap ialah tentang soal ketidaksamaan. Dia kata ustaz di Arab Saudi wukufnya hari Sabtu kita pula 9 Zulhijjah hari Ahad -Ah. macam mana cerita maka bergaduh ada yang kata kena puasa 9 Zulhijjah besok. Ada yang kata ikutlah yang kerajaan punya. Kita duduk di Malaysia 9 Zulhijjah riaan. Maka bergaduh lah. Di mana tempat bergaduh? Media sosial. Memang semua muhtan. Nama pun sosial. Sias muh. Kemudian daripada hukum. Sampailah kepada. Apa-apa berita. Apa-apa cerita. Maka kita hari ini memperbesarkan cerita yang tak pasti. Kita hari ini suka mencari berita yang belum benar, yang tak suhaib lagi, maka dia ambil. Dia kata tak suhaib apa? Ustaz ni ustaz ada bercakap macam ni. Hang baru dengar dia bercakap seminit. Padahal dia bercakap satu jam. Kenapa dengar yang seminit? Kenapa tolak lagi 29, lagi 59 minit? Dipetik, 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 Sak di situ. Dipetik, dipotong, tak di situ. Belum lagi masuk berita yang betul-betul tipu. Bohong. Ada orang tanya saya, macam mana ustaz dengan ubat prostat? Prostat apa pula? Eh, dia kata bukan ustaz jual yang ubat prostat dengan. Eh, doa ah, bila masa. Kita keluar dalam media sosial. Saya pun cari jumpa tuan-tuan. Dia kata saya ni profesor Muhammad Kazem bila bahasa saya profesor tuan-tuan. Tuan-tuan dah -tuan beli ubat tu. Pompok, guna tipu tuan-tuan. Saya tak ada jual dia, rupanya dia guna teknologi AI. Muka-muka saya, suara-suara saya, bibir-bibir saya bergerak tapi isi kandungan bukan saya. Patutlah tuan-tuan Allah Taala sebut in jaa fasikum binabain fatabayy siasat terlebih dahulu yang tu boleh masuk lagi cerita tentang saham patuh syariah bu gambar saya bu gambar mufti wilayah gini ya sertai pelaburan patuh syariah bu gambar saya tu tak ada je ni pula oh sudah so aziz ni masuk ribu. Bila dah masuk dia telefon saya, "Ustaz, bila saya nak dapat dividen bonus untung sebulan-sebulan minggu-minggu tu?" Untung apa kak? Hai, Ustaz kata seminggu dapat 2000. Bila masa? Hai, dia kata dalam Facebook, dalam TikTok, kak kena tipu kak. Itu nama dia scammer. Tuan-tuan yang saya muliakan, scammer ni hidup berada di merata-rata tuan-tuan. Sebab itu bila kita hidup dalam dunia ni dia ada satu benda yang nak menyelamatkan kita daripada benda-benda yang tak elok ni. Maka datanglah kepada kita Al-Quran. Datanglah kepada kita hadis yang dibawakan yang dituturkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian datanglah panduan-panduan daripada ulama kepada kita. Supaya hidup kita jadi betul. Termasuklah di dalam peristiwa korban. Ustaz, ya. Yeah daging korban, mm -hmm. kena makan 3 hari saja kan? Macam mana? Kita dapat daging korban. Mm -hmm. Jadi daging korban tu kena habiskan dalam tempoh 3 hari kan? Tak tahu, siapa ya kak? Eh, dia orang cakap kalau akak dapat 10 kilo hari tu, akak nak habis 3 hari, penuh hospital teling ribohlah. Darah tinggi, mata ni, sebelah mata ni pi ke Penang, sebelah mata pi singapura daging korban boleh dimakan selagi mana daging tu elok kalau di mas kalau dismelik bau sehari daging tu busuk tak boleh makan sebab ada orang yang dia buat dia tak reti dia tak reti nak buat daging korban macam mana nak buat daging korban ada yang dapat daging korban buang dalam plastik dalam bekas tu bekas terpawel lah kok tu kan Sejam lepas tu hitam daging Busuk dah lah. Buang. Mana boleh makan? Daging korban boleh dimakan selagi mana daging tadi elok. Berapa lama Ustaz? Saya tak tahu. Mungkin setahun. Boleh mesti air jadi bantu lah. Bila punya daging ni mak? Tahun lepas. Dah setahun dah korban. Bapak. Ada yang dijadikan daging korban tadi serundin. Ada yang dijadikan dia rendang. Ada yang dijadikan dia sebagai makanan kering. Boleh simpan bertahun. Boleh simpan berbulan. Silakan. Bukan maknanya mesti tiga hari itu mesti dihabiskan. Yang mesti diselesaikan ialah korban tu. Minatang tu. Masjid kita ni 50 ekor tahun ni. Banyak tu. 50 ekor lembu. Hari pertama sepuluh, hari kedua dua puluh, hari ketiga sepuluh. Tak larak dah. Tak larak dah. Dia ada balet lagi sepuluh ekor ni. Tak larak dah. Hak buat kerja tu pun ginseng dah. Ketok-ketok-ketok-ketok-ketok dah tangan ni. Jantan puasa kata kita akan sambung hari kelima lepas raya. Boleh kata Haji. Awak tak boleh pula. Ajak orang. Kita dah buat dah hari pertama sampai hari lah tak boleh habis. Lepas tu, kita sambung lah. Tuhan pun faham lah masalah kita. Dia ingat Tuhan tu pok sedap dia. Yang tu yang kena selesaikan. Bukan daging tu kena makan dalam tempoh. beberapa hari kena clear. Baik, satu. Yang kedua. Masalah tulang, belulang, binatang korban ni. Start. Ya. Macam kita makan tulang. Saya kata dah ah, saya tak makan tulang. Ha makan tulang. Saya apa kata kita pula. Macam kita. Masa bila saya makan tulang saya tak makan. Abang yang makan sebutlah, Kalau saya makan tulang. Apa betul ni. pandai pula ajak kita. Kalau macam kita kan. Masa bila dengan saya. Banyak orang oh, soalan macam tu. Ustaz macam kita kan. Kalau ha, macam kita kan. Kalau kita menikah dua. Bila? Ha menikah dua bukan saya. Jadi pertanyaan tu. Sebut tu. Hang kita kita hang orang aja. Baik, dia kata, Ustaz, kalau makan tulang, lembu korban punya tulang tu nak buat apa? Boleh makan ke tulang tak? Tak, kalau gitu nak buat apa lagi? Buang. Sebab tulang-tulang ni makanan jin. Haram ke buang tulang dalam, buang lontong sampah ke apa? Haram ke? Tak haram. Tetapi orang Melayu kita ni, dia menjaga adab dengan tulang-tulang ni. -tulang. Sebab tu orang kita dia ambil tulang-tulang ni dia simpan, dia tanam. Buhlah tanah. Oh. Pasal apa? Iyalah dia kata kau ada penyakit ke, kau ada binatang rosak ke, apa ke. Maka terpulang pada tuan-tuan. Tapi kalau tuan-tuan tak larat, kena 20 ekor nak korek tanah pula, satu tu masalah pula nak simpan tulang tadi, tak payah lah. Buang itu sajalah. Sebab ada orang makan daging. Ada manusia yang makan daging binatang korban. Tetapi ada makhluk lain yang ambil makan daripada tulang dia. Tak jadi salah. Walaupun anjing sekalipun ambil tulang tu jadi makanan dia. Tak salah. Jangan tengok-tengok kejauh anjing tu pula. Anjing tu tulang korban tu. Lari setutunya balik. Sampai mana proton. Kenapa anjing? Makan tulang korban. Rezeki dia. Kalau anjing tak makan, jin makan. Jin tulang makanan dia jin. Itulah juga makanan jin. Asap pun makanan jin. Tak pernah faham, faham. Tak faham sudah. Tak. Hei, gelap tuan-tuan. Jadi tuan-tuan yang saya muliakan. Jadi kalau tuan-tuan nak buang, taklah jatuh haram. Tapi kalau kita orang Melayu ni terkenal dengan adab. dengan sopan yang terhadap sesuatu perkara ibadat, orang kita dulu-dulu dia tanam. Salah ke tanam tulang korban? Tak salah. Tanam pi, kalau tak mau tanam ustaz, tak mau tanam pun tak apa. Pastikan jangan timbul kekotoran, jangan timbul penyakit daripada tulang tu hang duk buang merata, jatuh sepak dia orang tertikam tulang, mati belalah benda Jadi buat penghormatan akhirnya orang kita dulu-dulu dia tanam akan tulang binatang korban tadi. Baik. Yang ketiga. Yang ketiga ustaz. Ya. Macam mana nak bagi lembu binatang korban ke binatang korban tu jinak ustaz Jinak. Jinak je mana? Supaya dia, yelah jinak. Ha ni yang kena belajar ni adik-adik pelan -adik, -adik pula. ni ramai datang. Nak bagi jinak binatang korban kan susah bagi ubat batuk. Ayah, ayah. Ayah, jangan buat pula ustaz. Jenuh no saya kan, dilarang ceramah pula lagi kot. Ustaz Ghazim bawa adali sesat pula. Baik, saya ada beberapa petua untuk tuan-tuan kongsi bersama. Bagaimana nak kawal lembu-lembu yang garang? Ada lembu yang jenis cengih, garang. Turun-turun lori dia tengok kita ni. Kita marah dia. Tengok -tengok. Oh, sudah, tuan tengok-tengok. Wah sudah tuan-tuan dia hampat kita. Ada yang waktu nak rebahkan dia. Bomba dia tak apa-apa. Panggil pak lima orang badan sadu-sadu ni rupuh dia. Allah. Oh, hak kena taduk mati mu ada. Nombor satu, petua dia apa? Kicap. Ambil kicap, buh kat hidung dia. Bagi dia jilat kicap. Nyap, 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 dia jilat kicap dia diam. Ustaz macam mana cara nak bagi kicap tu dekat dia? Pandai-pandai tuan-tuan Yang takkan saya nak ajar Oh. Huh? Tuan-tuan nak spray cek-cek-cek-cek je. Cek, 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 ya? Nak buka botol kicap ni sembuh kat dia ke. Nak beli kicap besar pun nak beli letak kat dia minum ke. Daripada malam dia sampai tu bagi dia makan kicap lah. InsyaAllah tuan-tuan. Dia bila keringat kicap tu dia akan diam. Waktu tuan-tuan nak rebak dia pun bagi dia kicap. Dia beli. Kalau boleh kicap lagi mahal, lagi bagus. Raita ni lain rasa ni. Si kip. Pak apa nak nak Lagi dia diam. Satu. Dua. Saya punya petua ni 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 daun. Ni daun. Katalah daun nangka ke daun rambutan pula benda Jadi saya suka buat. Di petua ni jangan tanya dalil kat saya pula. Ada dalil di mana ustaz? Sanak dia pula. Jangan tanya. Entah. Ni ni lama dia petua. Nak tanya semua dalil mampu nak jawab. Entah tu ambil dia ni, saya suka buat macam ni. Saya suka jentik dekat telinga dia. Bukan jentik telinga. Kalau kita jentik telinga dia, dia jentik kita balik. Tu parah ni tu tuan. -tuan. Ni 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 parah ni, parah ni. Tak korban kita ni. Eh. Jadi pi dekat dia, saya suka jentik telinga ni. Bukan telinga, saya tak jentik. Daun tadi. Sambil saya baca satu ayat Quran, Inni tawakkal tu'an Allah Rabbi wa Rabbikum Ma min dabatin illa huwa akhidun bin asyiatiha Inna Rabbi ala siratim mustaqim Surah Hud ayat 56 ini cara nak bagi tenang binatang. Baik kambing kah, baik khabar kah, baik lembu kah. Surah Hud ayat 56. Dalam ayat tu sebut Allah Ta'ala yang pegang ubun-ubun makhluk. Termasuklah ubun-ubun binatang makhluk yang bernama binatang. Mana Ustaz dapat? Tuan-tuan, ayah saya penggembala kerbau. Ayah saya penternak kerbau dan lembu. Arwah. Dia meninggal tahun 73. Kerbau tu, dia perbuah seorang dia. Kerbau tu, dia semelih seorang dia. Dia tak macam kita, satu batalion merubah ke lembu. Satu batalion tak. Hak pijak perut, hak tarik, ekor, tak kepok kepala semua yang ada. Lembu tak apa lah semelih lah. Malah ada melawan lembu perak Arwah bapak saya dia semelih sekolah. dengar. Seorang-seorang dia. Tak perlu orang lain. Petua yang dia baca ialah ayat Quran tadi. Inni tawakal tu'anallah rabbi wa rabbikum ma min da'batin illa huwa asidhum binasiyatihah inna rabbi ala siratim mustaqim. Surah Hud ayat 56. Saat lagi apa? Balik rumah apa sebelum tidur. Besok semayang sunat subuh. Baca dalam semayang sunat subuh. Insya Allah boleh ingat. Boleh ingat lah. Tuan-tuan. Apa? Dulu waktu saya belajar di Mahat Tahfiz. Pukul 9. Rehat lu. Lepas insya rehat lu. Lepas pukul 9. Tukar baju. Pakai tracksuit. Pakai t-shirt. Masuk dalam masjid. Duduk kat tiang ni. Duduk kat tiang masjid ni sampai pukul apa? Pukul dua belah. Apai Quran. Satu muka surat, dua muka surat. Sehelai. Daripada sembilan setengah, sampai pukul dua belas setengah. Dapat sehelai apa? Tidur. Sekejap lagi buku tiga bangkit. Ulang balik sehelai tu. Sekejap lagi semayang subuh, bawa dalam semayang. Rekat pertama, rekat kedua. Sekejap lagi buku lapan, masuk kelas, baca depan ustaz. Ha, jadi tuan-tuan, saya dulu buat satu hari, satu malam, dua live. Tuan-tuan takkan tak boleh buat. Satu malam, satu ayat, setahun sekali. Satu ayat. Entah. Nah, Baik. Yang keempat. Tentang korban ni tuan-tuan. Masalah sekarang ni orang duk tanya. Macam mana ustaz? Lembu korban, daging korban ni siapa punya? Orang peserta korban ke? Atau masjid yang punya? Ah, ha, ni bukan nak bergaduh pula. Kami yang masuk korban dekat masjid. Tiba-tiba masjid yang pungka pula daging korban apa semua. Apa barang? Oh, apa barang kau cakap? Kenalah minta izin dekat kami nak pergi kat siapa? Oh. Saya kalau ada orang macam ni. Eh. Tahun depan dia nak masuk. Ha, buat sendiri. Ha? Pergi cari lembu korban. Siapa? Datang kuasa masjid. Ada kamu cari. Nak cari lembu korban bukan pergi cari di besaut mana jumpa. Sawit jumpa apa pesawat? Kena cari nu di beruat ada, pengalan Pegu ada, Sri Iskandar ada. Kurang-kurang empat -kurang kandang pergi cari. Nak tengok lembu mana, jenis apa, harga berapa, duduk panding tengok. A, B, C, D. Bukan ni tuan-tuan. Tuan-tuan nak beli lembu korban ni macam grek lah. Tekan-tekan-tekan tangan tekan, main naik motor main hantar. Nak pergi cari dia lah. Pergi ambil spray, pergi tanda tu, pangkah tu. Tak takut main hantar hak lain. Bincang, bincang, bincang main. Dia mari pula, dia bukan aku suka kita. Dia kata, Tuan Haji, kami nak hantar lembu. Bila? Nanti hari Ahad. Nak sembelih hari Selasa. Dia tak jangkak lah, hantar lah hari Senin. Dia kata kami banyak lembu nak hantar tu. Sampai ke serembak tu nak hantar. Kami hantar masjid tanya balik tu. ah ha, tak apalah. Dah hampir tak boleh hantar hari selat senin. Hari ahad dia boleh hantar. Siapa nak jaga lembu tu? Siapa hadut jaga lembu tu tengah malam. Takut lembu hilang. Takut lembu kena curi. Dia tak puasa lagi. Padahal yang korban tu lah patut nak jaga. Sepatutnya yang korban tu lah pergi cari lembu. Seperti Iskandar lah, beruat lah, lah. Dia ada, dia bagi lapar hati. Saya punya tu. Oh, tak malam atas mu jaga. Pergi jaga dua, dua hari pergi kicap ke lembu Sebab itu di dalam kita buat kerja pelaksanaan korban yang tukang peserta dan tukang buat korban kenalah kerjasama saling memahami. Sebab tu dalam Islam dia ada nama wakalah. Wakalah untuk menguruskan korban. Wakalah untuk menyembelih orang. Tak sembelih korban tu. Bila kita datang ke masjid. Tuan Haji, saya nak buat daging ni sebenarnya korban tahun ni dengan pihak masjid boleh tak? Eh boleh lah. Ha? Satu bahagian 800. Sekolah lembu 5,800. Ha, saya ambil satu bahagian lah macam ni. Ha, ambil satu bahagian 800 eh. Jadi kami akan bagi dekat kamu tiga kilo. Tiga kilo siap dengan semua barang dalam dia. Ekor dapat sikit, hati dapat sikit, batang pinang dapat sikit. Pasal tujuh orang, telur pun dapat sikit. Sebab ada tuan-tuan, dia datang balik jumpa jatuh kuasa masjid, telur lembu mana? Lah. Hatu pun dia cari. Tak, tak, susah saya oh. kalau banyak kira ni saya beli amin tu depan tobat lah oh. penuh walaupun dia orang pertama daftar penuh dah bukan baru buka penuh pun dah dia menyusahkan kita penin kepala kita ni jadi kemudian saya minta izin dekat asnah kita ni di kampung kita ni ada lebih kurang 100 orang pakai miskin Bagi daripada katalah 21 kilo bahagi pada 7 orang tiga kilo seorang bagi dengan tujuh dapat dua puluh satu kilo. Baki lembu hampa ni ada lagi dua puluh kilo. Sepuluh kilo kami nak bagi dekat orang miskin. Sebab Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-Hajj ayat dua puluh dua puluh lapan. Kata Allah makan. Fakulu min wa at'imul ba'isal faqir. Dan kena bagi orang miskin. Jadi sepuluh kilo kami nak bagi orang miskin. Asnah ada ada dah orang miskin ni. Dekat Bikam ada sikit dekat berang station ada sikit, Kuala Selim ada sikit, dekat kampung Kutoyong apa semua ada sikit. Ah ha, kami nak bagi 10 orang, 100 orang ni dia ni. Baki lagi 10 kilo kita nak bagi pada awam orang -orang kita. Macam mana? Setuju? Setuju. Ha, setuju balik. Lafaz wakil saya wakilkan pada Encik Haji Haji Damahuri untuk uruskan korban bagi pihak saya. Korban sunat pada tahun ini kerana Allah Ta'ala saya terima wakil. Tak. Bukannya susah. saya tak setuju. Tak setuju pada saya. Saya buat korban tu. Saya tak setuju 3 kilo. Tuhan nak berapa? 30 kilo. Lembu tu pun 35 kilo. Macamlah dia tu korban seekor satu bahagian je pun. Patutnya terima kasihlah pada jantan kuasa masjid. Dia masjid beli tali. Jantan kuasa masjid beli kanvas. Beli timbang. Beli mesin pemotong tulang. Beli lagi apa nama tu minuman. Nak sedia minuman. Belum masuk lagi nak beli plastik. Banyaknya pelancong hak masjid pakai, dia bukan boleh pakai duit masjid. Tuan-tuan ingat boleh pakai duit masjid ah nak buat Kerja korban untuk depa. Tu bukan kita punya, tu depa punya, kita tolong buat. Tiba-tiba ada peserta daging korban yang berkira dalam bahasa kita ni demand. Berkira tak tahu nak habahlah. Saya macam ni ustaz, ya. Saya buat korban, ya. Saya cakap saya tak mau makan. Saya bagi semua daging korban tu dekat orang. Buat apa kita makan Ustaz? Saya menegar Tom Yam. Memang makan tiap-tiap hari ya Tom Yam. Entah. Tiap-tiap hari dia makan daging. Masa mereka. Bang. Sunat orang yang buat korban makan hasil korban Sunat. dia. Sunat. Jangan buat baik sangat. Saya bagi semua saya memang tak mau. Sunat makan. Bahagian mana yang paling after untuk orang yang korban makan? Hati dia. Okey Ustaz. Ustaz cakap sunat makan daging korban dia sendiri. Kan? Macam mana kalau saya korban dekat cat? Cat rumah ke? Kan? Cat apa? Negeri cat. Oh negeri cat ingat cat rumah. Saya buat dekat kemboja Ustaz. Saya buat dekat cat. Saya tak tengok lembu korban. Saya tak tengok kambing korban. Saya bagi dekat mereka. Mereka buat semua. Macam mana Ustaz? Sebab tu nama dia sunat. Hang tak makan pun tak apa. Jangan duk pesan kat yayasan tu pula. Ah, makcik, makcik tak minta banyak lah. Ha, minta. Minta ekor dia lah. Kirim balik lah. Oh, sudah. Tak. Buat kat Afrika. Nairobi, Kenya. Dua bulan baru sampai. Tak Buat tenang makcik. Sebab tu nama dia sunat. Jadi siapa-siapa yang buat korban di masjid kita tahun ni. Boleh nak tolak semua. Bagilah semua. Saya tak mau tak cukup. Bagi semua. Saya tak mau lah. Ambil lah sikit. Sebab Allah sebut. Fakulu minha. Makan daripada hasil korban. Baik. Jadi tuan-tuan yang saya muliakan. Jawatan kuasa masjid dan pengurusan masjid. Surau yang melaksanakan ibadah korban Kena ingat binatang korban itu bukan masjid yang punya. Binatang korban itu bukan AJK yang punya. Yang punyanya siapa? Yang berkorban. Sebab itu dalam bab ini kena cakap terang-terang. Nak bahagi, nak edar, nak agih pada siapa dia cakap. Saya suka tuan-tuan kalau kita ajarkan kuasa masjid pelaksana korban panggil yang mana buat korban ni mas. Mesyuarat satu hari, minum petang, makan bihun. Ha, bintang. Bintang kat mereka. Kami bagi ni setuju semua. Setuju. Kemudian datang tukang sembelih. Abdullah ada baca ni. Tukang sembelih. Jadi, yang akan sembelih lembu tuan-tuan adalah saya. Nah, Saya akan sembelihlah. lah. Jadi, saya minta izin pada semua lah. Untuk mewakilkan pada saya untuk buat sebelah tu. Boleh semua? Setuju? Setuju. Kesan? Agihan semua setuju? Setuju. Dah. Simple. Sebab zaman sekarang ni tuan-tuan, zaman orang suka mungkit. Mau ada daging korban kita dia bagi ke orang tu. Ke orang tu dia tak bagi mak. Saya kata kat dia bagi dekat orang tu juga tak. Dia tak rasa buat bodoh bagi ke orang tu. Belah mereka, belah kita tak dapat. Ayah ni yang bengang telinga kita ni. Jadi mesyuarat elok-elok bincang. Bincang elok-elok. Baik. Yang kelima. Allah kata dalam Quran. Dia kata apa? Bagi pada orang miskin. Maknanya bahagia orang miskin ni kena ada. Ustaz masalah dia. Macam kami ditanya Tanya Semua kaya kan? Oh. Semua je protong tak? Tak ada siapa-apa kedana. Bohong lah. Eh cakap bohong dalam masjid ni ada orang miskin. Orang yang betul-betul miskin ni siapa? Ulama-ulama kata orang yang betul-betul miskin ialah orang yang tak mau mengaji. Orang yang tak ada ilmu itu betul-betul miskin. Siapa nak tolong gitu tuan-tuan ni? pun tak betul, mengaji tak mau, belajar tak mau. Semayah tak. Tapi buat dalam jahil tu miskin, pahala tak ada. Pahala tak ada Allah Allah oh, Allah oh, Berapa oh, oh. oh, oh. kali bergerak dia bang bang Abah-abah kalau ada jumpa orang macam tu Tampau kat belakang Oh, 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 bagi oh, Allah. Wah, oh, Allah dapat pun. Suruh mengaji tak mau. Bila mengaji tak mau amalan macam mana nak diterima. Bila amalan tak diterima, tak ada apa-apa. Meski. Nak tolong macam mana lagi? Nak tolong macam mana kalau pahala tak ada? Tapi kalau dia miskin harta, kita boleh bayar zakat kat dia. Kalau dia tak ada duit, kita boleh bagi duit kat dia. Kita boleh sedekah kat dia, tapi kalau dia tak ada pahala tu tak ada sedekah, pahala kat dia. Di hari kiamat nak sedekah apa? Tuan-tuan yang saya muliakan, Allah sebut dalam Quran, Allah Taala sebutkan apa? Al-Hajj ayat 28, daging korban ni kena bagi pada orang miskin. Masalah dia kita bagi pada orang miskin upah kilo? Sama-sama. Nah kan? Orang awam dapat se kilo, dia se kilo. Dia se kilo. Orang awam tu, kereta tiga buah. Kereta tiga buah. Tak tahu kot, tak lama lagi tinggal dua buah. Pasal nombor tiga tu diesel. Abang dah faham, faham, tak faham. tu tak, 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 tak faham. Dia rasa berat nak makan. Okay. Tu kan sudah. Hak miskin ni jangan kata kereta, kereta sorong pun tak ada. Yang kaya ni rumah sewa nu, tu tu. Tempat politeknik tu ada sebiji. No, dekat berang Station ada sebiji. Dia hak miskin, rumah sewa pun tak ada. Bagilah lebih ke dia. Sebab itu tuan-tuan, pakat dekat orang miskin kita nak bagi apa, apa? Kalaulah satu bahagian lembu kita bagi lima tompok kat dia. Nak? Seekor lembu lima tompok. Sepuluh ekor lima puluh kilo dapat kat dia. Ustaz lima puluh kilo dia nak buat apa orang tak? Peti air pun tak ada orang tak? Dia nak simpan di mana? Takkan peti air tak ada. Ada ustaz peti air peti air. Tapi peti air hari saya buka orang buka, tak? Buka-buka jatuh pintu orang tak? Dia kata nak buka pintu, nak tutup peti air dia kena pegang dua-dua belah. Rekat tarik, rekat hubungi lagu tu. Miskin Ustaz eh? Siapa suruh dia makan lima puluh kilo? Lima puluh kilo, dia boleh buka payung depan rumah dia. Daging, sekilo dua puluh ringgit. Sak je ya? Orang miskin, dia haruskan menjual daging kurban. Harus yang tak boleh jual daging, kita hak kaya orang ni kita hak tukang kereta tu dia miskin dia boleh bawa 50 kilo daging yang dia dapat pijual kat kedai tomyang ni hadung menyala lampu ni tanya malam ni berapa kedai tomyang lampu merah kuning hijau ni kata ni aku ada 10 kilo daging ah ha, berapa nak ambil ah ha, saya ambil RM25 sekilo 250 kena 250 kali dengan 5 tuan-tuan 1000 Hmm, people, Ah, oh, sudah tu tak, tak. Tak tahu dia buat apa. Nah, tengok wayang, zin-zin wala kasi. Ah, eh, ni eh, pun parah juga kan? Supaya dengan duit tadi dia boleh bayar literik ke, dia boleh bayar sewa rumah ke, apakah? Cubalah kita ubah minda tuan-tuan. Korban -tuan. per ni untuk orang miskin. Sampai Allah sebut dalam Quran. Tiba-tiba kita letakkan orang miskin tu, tak ada apa. Macam mana dia nak pupak orang tak? Allah. Kita bagi kat dia lima puluh ringgit. Lima puluh kilo. Alah pakcik ni korban pakcik lima puluh kilo. Lembu tu dapat lima lembu tu lima kilo lima kilo. Sepuluh ekor lima puluh pakcik punya. Bapa. Awak. Gigi dah tak ada. Macam mana nak makan tadi. Kami tak suruh makan pakcik. Pakcik ambil hasil benda sini. Pakcik boleh buat serunding. Suruh isteri pakcik goreng surunding. Lapan jam mengacau surunding bagi krim. Kalau nak sampai terbang sampai jedoh. Gini. Buah paket boleh. Pakcik jangan katakan bu, Ali Dah pogek pun tak ada. Oh berat pakcik ni. Kalau gitu pakcik tak apa. Ini pakcik terima ya. Ha pakcik terima. Sekarang kami ambil kami tolong jual dekat kedai ni. AJK anak-anak muda ni. Biru pun muda ni tuan-tuan. Naik. Eh? Naik van ke jual. Bagi dekat dia, Pak Cik, kami jual dapat seribu. Nak? Atau takkan tak merasa barang sekilo, kau mau jual semua eh, ke? Ya, Allah, tuan-tuan, nak -tuan. ingat orang tua ni. Kalaulah kita tengok, Quran daripada sudut luas. Haji daripada sudut luas. Liyashadu mana fi'alahum, kata Allah. Supaya kamu mempersaksikan benda-benda yang bermanfaat kepada kamu perkara yang melibatkan haji dan perkara yang melibatkan korban. Allah Ta'ala sebut perkara yang sangat bermanfaat pada kita. Tuan-tuan yang saya muliakan. Apa dia tentang yang Allah kata boleh ambil manfaat ni? Pertama, cuba tuan-tuan fikir. Cuba tuan-tuan fikir tengok. Masjid kita berapa ekor? Lembu? Sepuluh. Sepuluh ekor lima belah. Nu, majlis selir riba. Majlis pesul satu, pesul dua. Terolak lagi. Eh. No, felda berang dengan berang lagi. Eh. Oh, banyak. Entah. Dua ada berapa ribu masjid? Enam ribu masjid. Enam ribu darab dengan sepuluh ekor. Enam puluh ribu ekor lembu. Darab dengan lima ribu ringgit. Enam puluh ribu darab dengan lima ribu. Dua ada berapa puluh juta. Berapa ratus juta tuan-tuan. Itu baru masjid. Belum masuk lagi surau. Apa cerita kalau koperasi masjid seluruh Malaysia buat menjadi pembekal daging, pembekal daging korban, pembekal binatang korban, pembekal kambing korban. Tak payah kutip derma masjid. Ni kita pergi masjid tuan-tuan. Tabung derma tu. Macam peti mundi. Keliling ni. Derma tu, derma ni, derma ni, derma. Masalah kita tak pakat. Kalaulah setiap masjid buatkan satu unit, unit penternakan lembu korban, unit penternakan kambing untuk akikak pun semua. Kan? Pi kerja sama dengan federal besawak, federal trolak tu. Daripada apa buat sawit, bela lembu dalam dia. Keuntungan dia bagi dekat masjid tuan-tuan. Oh -tuan, Allah tuan-tuan. Tak payah kutip derma dah. Boleh dapat semua. Sebab itu Allah Ta'ala kata. Quran dan haji ni untuk kamu ambil manfaat. Seekor lembu bukan setakat dimakan dia punya daging kulit dia boleh diambil manfaat. Dia punya hormon dia boleh diambil manfaat. Dia punya tulang dia boleh diambil manfaat. Sehinggalah sekecik-kecik benda boleh buat. Tapi masalah kita sekarang ni, kita tak nampak daripada sujud ekonomi. Sebab kita dah diajar. tu dunia Ustaz. Duit-duit semua ni dunia. Kita nampak akhirat. Akhirat. Lepas tu dia Aida tabung. Cakap ke dia Mat jangan Aida Mat. Dunia Mat. Ini salah faham kita. Ulama-ulama mentafsirkan liyashadu hadu mana fi'alahum terbahagi pada dua. Satu manfaat dunia dan satu lagi manfaat akhirat. Haji ni tuan-tuan, dia ada manfaat dunia. Apa dia? Cuba tengok ke peta kebang. Yang membawa jutaan manusia ke tanah suci minyak kapal terbang, hotel, pengangkutan, darat, pengangkutan yang melibatkan laut, pengangkutan yang melibatkan udara, belum masuk makan minum, belum masuk pakaian mereka, beg mereka. Agak-agak siapa yang kaya daripada haji ni tuan Kalau dia buat kain ihram, seorang dua pasang. Kain telekong isteri kita tiga pasang pergi umrah jubah berpasang-pasang. Yang tak laku ni sepeda. Mana laku pakai ihram jarak pakai seluar dalam tu. Ada juga pakai seluar dalam lepas habis. Habis semua talus semua. Dia pakai singlet putih. Seluar jeruk warna putih. Sepeda warna merah. Dua tepi jalan asyik rokok pun. Oh, pakcik ni Saya sepeda merah tu hak mahal. Lampak dia jom. Bayangkan tuan-tuan bisnes punya hebat. Sebab tu Saudi kaya. Hotel dia buat besar-besar. Pasal dia tahu dah mesti orang datang. Dia conquer segala-gala tu tuan, tuan. Jom kita di tempat kita ni. Ambil sudut ekonomi. Macam mana haji, macam mana korban ni tuan-tuan. Bawa sudut ekonomi. Hebat tuan-tuan. Kalau seekor lembu untung seribu. Seribu darat dengan enam puluh ribu. Untuk masjid saja. Belum masuk lagi surau. Belum masuk lagi sekolah. Belum masuk jabatan lagi yang buat korban. Agak-agak setahun kita perlukan berapa ratus ribu ekor. Sahabat saya dia buat korban tuan-tuan. Dia untung dua puluh empat juta. Dua puluh empat juta. Setahun sekali korban lah. Saya pergi ke Mekah. Ada satu tuan syekh ni, dia orang Pinang. Dia tua orang masa bila dia tahu saya pergi, dia jumpa saya di hotel. Dia kata, "Ustaz, boleh mai ceramah kat tempat dia." Insya-Allah. Saya nak kumpulkan orang Malaysia yang duduk di Mekah nak beranak apa, apa semua mai. Saya nak bagi makan, ustaz bagilah syarah sikit. Orang Penang kan, 56 tahun duduk di Mekah. Jadi saya pun pergi tengok hotel ni. Hotel Sampor. Dia bagi makan saya, makanan kacang kuda. Nasi kacang kuda. Saya kata ni nasi apa ni Tuan Haji? Ni nasi kacang kadang kacang kuda. Campur dengan nasi lah pun, buka campur dah. Ini dia kata, makanan ni kalau orang di sini paling hebat lah. Kata, untuk meraihkan orang. Oi. Masya Allah. Saya pun tanya, kita buat ni di hotel mana Tuan Haji? Ini hotel saya punya. Tutup, tak ada orang pun. Dia kata, saya hanya buka waktu musim haji saja. Saya sewa pada jemaah haji Filipina. Oh, lepas tu lepas musim haji, lepas musim haji saya tutup. Pasal apa tutup? Apa lagi nak ustaz? Untung waktu tu boleh makan setahun ustaz. Lah. No. Sekali dia buat sewaan untuk jemaah haji, dia boleh makan setahun. Dia kata tak payah nak pening buka tiap-tiap hari kata ai. Eh. Nanti hari raya apa nama korban akan datang, buka balik bagi dia duduk, makan setahun pula dah. Cukup tak apa. Bayangkan tuan-tuan bisnes besar tu tuan-tuan kalau boleh makan setahun. Jadi adik-adik anak-anak muda yang datang malam ni ramai-ramai tu selalu takut. Dia duk baca statistik. 530 ribu keraduan masih belum dapat pekerjaan. Mai kita pula naik 700 ribu. <laughs> Apa adik-adik fikir macam itu? Sijil bukan menjamin rezeki. Yang bagi rezeki Allah. Adik-adik tubuhkan satu kosetia persetubuhan H1R ke, perkumpulan RxZ ke. Buh 20 orang pergi bincang dengan majlis agama, jabatan agama. Ada tak tan, apa nama tanah yang kami boleh buat? Tanah wakaf yang kami boleh pajak ke apa ke? Kami nak bela lembu. Sebab surah nombor dua selepas Al-Fatihah, surah lembu betina. Kalaulah lembu betina tu tuan-tuan tak ada sebab Allah tak letak nombor dua suruh. Naik ke bangsa kita bodoh macam lembu. Lembu dicucuk hidung. Akhirnya lembu ni tak guna apa. Allah letak nombor dua dalam Quran selepas Al-Fatihah. Jadi adik-adik pergi buka. Saya orang kita ni duk makan cakap tu bodoh macam lembu. Lembu tak ada future. Yang tak ada future ialah kerah. Ni bukannya kerah ni lembu. Saya pergi ke Selama. Kalau tuan-tuan senang, pergi ke Selama. Dan Jal jalan Pondok Tanjung tu, tuan-tuan masuk kiri, jalan terus nak pergi Batu Kurau, jalan kiri nak pergi Selama, selepas Pondok Tanjung tu tuan-tuan, ada kilang yang sangat besar. Ada kilang sedang dibuat bosok gila tuan-tuan subhanallah. Kilang apa ustaz? Susu lembu. Yang tuan-tuan duk tengok dalam televisyen, hak duk tajam menyanyi tu, kilang dia di situ. Orang kita masih lagi kata bodoh macam lembu. Dia buat susu lembu punya kilang. Tuan-tuan tahu tak Australia, New Zealand, Belanda membuat susu lembu ni perolehan mereka dalam setahun ialah satu trilion dolar. Besarnya bisnes yang berkaitan dengan lembu. Buangkan pahaman kita bahawa bodoh macam lembu, lembu tak guna, lembu ni apa tak ayah Allah sebut tu adalah sebab pi bela lembu. Adik-adik tadi saya daripada habis tayang tu ada satu budak yang tanya saya. Ustaz-ustaz pakai RxZ ya. Habis-habis salam je ustaz pakai RxZ. Ya? Astagfirullahalazim Tak ada zikir tu mana dia anak. Saya kata pakai. Ayah saya pakai tapi kena rembat. Siapa rembat? Orang curi. Loh. Dia ikut saya pergi sana Ustaz. Arizal Ustaz berapa ringgit? Murah ha. Saya duduk atas tangga tu pergi selokin. Ustaz cakap lah. Ha. Ustaz berapa ringgit? RM15,000. RM15,000. Hmm, boleh lah. Ha. Tahu pula. Ha ni boleh ha. Dia tanya orang tak. Saya ni nak motor. Arizal saya simpan. Tak. Tak, tak naik pun saja duduk tengok. Tak ada kerja apa duduk lah. Sayang. Hak lain pada rezeki ni tuan-tuan. Motor makin lama makin turun. Beli ESP lah. ESP lah. Beli tuan-tuan Y -tuan, dua suku, tiga suku. Sekarang cuba jual balik. Tapi kalau kita jual beli lembu. Tahun lepas lima ribu dua Sekarang berapa ribu. Harga lembu takkan jatuh. Yang jatuh harga motor. Yang jatuh harga kereta. Tambah diesel. Lagi jatuh harga. Allah subhanallah. Jom. Ubah pemahaman kita. Jadi tuan-tuan. Ubah pemahaman kita. Korban dan sebagainya. Buat betul-betul. Kita tak mahu dah Asal korban ni menjadikan kita bergaduh. Gunakan korban ni. Jadikan kita kapat. Kapat. Tak mahu dah pahaman dulu-dulu. Ah -dulu. uh, yang ni. Yang tu jangan bagi tu tak nak main masjid tu. Yang tu tak nak main rumah tu, tak nak main masjid. Yang tu pun tak nak datang. Yang tu raya pun tak datang tu. Jangan pergi. Apa yang buruk dengan perangai. Saya daripada tahun 2006, saya buat sekolah saya di Ipoh sampai sekarang, 2024. Sekali ya saya buat korban 10 ekor. paksan tak larat yang nak buat korban tu pun tua-tua, kak so, opah cik, parkinson, pun ada. Tak mati lembu. Lembu tu waktu nak ada sembilan, dia tengok aku ni naya pergi paya okay. de silak sebelah. Ah kali itu 10 ekor. Kemudian naik balik sampai sekarang setiap tahun 30 ekor, ni 30 ekor. Tua ke, muda ke, turun main kita buat sekali. Dua hari kita buat 30 ekor. Baik. Macam mana nak buat? Okey, Tuan Haji. Ni lembu ni. Saya punya. Buat korban. Yang ni orang rumah saya punya. Jadi saya dah ambil dah bahagian saya. Hak lain-lain ni kita bagi ke orang miskin. Nombor dua, saya kata ni hak bahagian ni kita bagi pada jiran kita. Yang mana tak pernah main surau, yang mana tak pernah main masjid, yang mana tak pernah main kuliah, kehat yang kita bagi. Saya sendiri bagi tuan-tuan naik van rusak. Buka pintu van rusak, Duk cangkuk atas tu. Pergi rumah Assalamualaikum. Assalamualaikum. Apa hal ni? Nak bagi daging korban, Haji? Ya Allah. Dari mana? Sekolah Ustaz Kazim. Ya Allah. Kisah dalam dia, ya. InsyaAllah, Haji. Pada saya, depannya orang tahu. Saya bagi dia sekilo. Tu, Selepas raya, dia datang ke sekolah saya, naik teksi. Tiap-tiap hari dia charter teksi, main sekolah. Dia datang belajar dengan saya sampai dia mati. Tiap-tiap hari naik teksi. Nak mengaji, akhirnya mati sebelum dia meninggal itu saya pergi rumah dia berceria sikit saya bagi sekilo ya. Dengan sekilo tu, dia jatuh cinta kepada majlis ayun. Sampai bila kita nak bawa, jangan bagi dia. Jangan bagi dia. Dia belah sana. Jangan bagi tu. Tu, tu. Lagi teruk tu. Dia tu. Jangan. Oh, tu tak mau. Satu orang saya bagi, dia tengah duduk lap motor dia apa semua ni. Sapu sampah apa lap motor saya tengok. Ha tu, mak abang tu kita bagi. Dengan pakai seluruh pendek dah. Waalaikum. Bila? Abang? Nak bagi daging korban. Ha. Dari mana ni? Dari masjid ni. Oh, tak pergi pun dapat. Soalan dia tu, tak pergi pun dapat ke? Kan? Sebab dia tahu kuasa masjid, dia buat syarat. Ada kupon boleh masuk. Tak ada kupon, bla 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 bla. Oh, dah syak orang kuasa masjid. Tambah ada pak uniform dengan topi tu. Lagi garang tau kan. Eh. Nah, dia ada topi pula, baju tulis belakang pula, korban kena ada kain tolak good morning pula. Oh, garang. Tak ada apa tak ada apa pula, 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 Aduh, eh, kan. saya dah hak mana tak datang yang tu. Dia masuk dapat sekilo, dia pergi ke dapur. Apa tu bang? Daging korban. Siapa bagi? Masjid. Ya Allah bang. Saya dah cakap pada abang pergilah masjid bang. Malu saya abang Dia orang tak pernah lupakan kita. Kita lupakan dia orang. Malu. Pergi lah. Maghrib tu datang lah. Ha? Datang abang Allah. Dia bukan takut pada Allah. Dia takut pada isteri. tak Datang dia tuan-tuan. Dia cari balik pada dia. Biru pengagihan tadi. tadi. Dia datang dia balik, balik. Ada lagi. Ada lagi. Astagfirullahaladzim. Ingat dia nak sembahyang. Rupa dia cari lagi. Lagi. nak. Jom kita ubah. Gunakan binatang korban. Sembelian korban. upacara korban. Untuk mengambil kasih sayang. Ya ini yang Allah Ta'ala sebut dalam surah Yunus ayat 58. Allah Ta'ala sebut apa? Qul fadlillah wa birahmatih. Fabidhalika fal yafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Katakan wahai Muhammad. Apa yang Allah Ta'ala bagi pada kamu daripada kelebihannya daripada rahmatnya maka hendaklah kamu mengambilnya sebagai satu kegembiraan ia yang lebih baik daripada apa yang mereka kumpulkan tuan-tuan apa yang Allah sebut dalam Quran itu rahmat kepada kita Quran itu adalah rahmat kepada kita kelebihan yang Allah bagi kepada kita maka apa yang Allah sebut dalam Quran ambil dan gembirakanlah sebab itu kita gembira dengan apa yang datang pada kita yang kita baca dalam Quran. Oh, hari ini haji. Hari ini ialah Zulhijjah. Hari ini ada surah Al-Hajj. Aku baca dalam Quran ada surah Al-Hajj. Maknanya haji ni pentingnya ya Allah. Seronoknya buat haji. Ni tidak. Bila sebut haji buat bodoh. Kau kau tak pergi haji lagi, Din. Buat apa kita pergi tempat sesak-sesak. Masjid kita pun lapar. Sama juga. Dengan suara bis dia. Ha, dia tak rasa seronok pun lah. Orang buat haji ni. Allah kata apa? Fasalli rabbi kawan Maka semayam lah. Lepas tu pergi korban. Allah sebut dalam Quran. Pergilah korban. Kita buat bodoh. Abang tak korban bang. Abang nak tanya benda hari, dia kata dah tutup, dah penuh, lima belah ekor dah. Betul? Hmm, tak apalah tuan depan dah. Lalu kita tak buat tuan ni abang. Faham kan tutup? Faham kan tutup? Masjid lain abang tak pergi tanya. Kita kan karya masjid je. Mak tanya balik. Dah tutup-tutup lah. Ha, ini salah satu faham. Yang salah. Padahal korban boleh buat di rumah masing-masing. Ni yang jadikan hari raya kita ni tak seronok macam hari raya Idil Fitri. Padahal hari raya haji, hari raya korban lah yang paling besar. Ada haji. Adanya korban. Adanya takbir yang boleh panjang 4 hari. Adanya ibadah-ibadah yang dipanggil manasik haji. Adanya hari Arafah yang sangat dinanti-nantikan yang dibebaskan ahli raka' pada ramai pada hari 9 Zulhijjah. Ada puasa yang Allah Ta'ala ampunkan 700 hari. Setahun sebelum dan setahun selepas. 365, 365. Mai tahun Islam, mai apa nama Hijri, 354 hari. Hampir 700 tahun. Sekali yang posa, 700 tahun Allah hapuskan dosa. Wih, hebat lah. Hebat tu. Bila Ustaz? Musim haji. Bila Ustaz? Bulan Zulhijjah. Bila Ustaz? Sekaf. Masuklah korban. <tid> tak faham <tahu> Ustaz saya. <tid> Dah buat. Bila? Saya buat korban tahun 9. Dia tengok tu. Nak flashback. Tengok atas. Tu tahun 90. Tengok atas. Perlu ingat. 94. Oh lama. 30 tahun, 30 tahun dah lepas tu tak korban. Cukup lah Ustaz sekali je. <cukup> Cuba ajak dia makan. Tu Haji, datanglah makan. Agak-agak dia jawab apa? Ada dia jawab, saya dah makan. Bila? Tahu 90, tobat lah om. Tak subuh tuan. Bak minta ke darah, baru saat makan, dia makan lagi. Jom korban lah setiap tahun. Pun salahnya Allah mahapuskan dosa kita. Sebelum darah korban tu jatuh ke tanah. Diangkat dah amalan kita. Banyak mana bulu binatang korban tu. Macam tu lah kita ni diberikan kebajikan atas korban kita. Saya tahun 2004-2005. Masa tu orang tengah duk minat buat korban unta. Saya pun join sekali. Dia kata ustaz tolong cari korban unta kat saya. Boleh. Nanti saya cari, cari-cari jumpa. Kat Pelabuhan Kelang dia ada pusat pengumpulan unta. Ni. Saya pun jumpa toke Awak Oh, eh, teruk dengan unta ni. Ada unta tu tu. tengok lagu tu. Dia kenal dia apa tu? Dia kata unta ni pada Australia. Duduk lama dalam kapal tu. Jadi pening. Keluar-keluar pada kapal tu lagu tu. Oh, sudah. Masalah ni parah ni, parah ni. Nasib baik zaman tu tak ada TikTok. Kalau ada saya ambil gambar orang tadi. Kencana. Tak pun saya tulis dalam TikTok. Entah siapa yang salah. Lagu tu orang tadi. Ada pula unta yang kena tokak ni. Kena gigit. Sama-sama mereka duduk berlawan. Kena gigit. Oh, eh. Garangnya unta ni. Ada yang gugur kulit ni. bunuh dia gugur. Taklah. Wah, wow, unta ni. Ha, ah, yang ni cantik. mai saya ambil yang ni. Bukan untuk saya, untuk anak murid saya. Dia kata, Ustaz, kita nak sembelih bila? Eh, raya pertama apa? Ripas bayang tak buat. Ah. Jadi, nak tanya Ustaz satu, kita nak sembelih dia di mana Ustaz? Ha, di rumah, di mana Eh, Tak maksud saya, bahagian mana? Ha, tengkok di mana lagi? Tak dia panjang tak, tak mana Ustaz? Astagfirullahalazim. Ini pun parah Ustaz. Sebab tu saya tiap-tiap kali buat korban, saya akan buat ceramah kursus seminggu. Cerita buat korban. Binatang apa yang elok, warna binatang apa yang elok. Lepas tu dia kata, Alhamdulillah Ustaz, hajat saya dapat juga buat unta, korban unta. Tak ni lah. Korban unta besar pahala bang. Besar pahala. Tapi itu boleh. sayang lah. Tak dapat unta harap. Kenapa pula? Ela untuk Australia tak tahulah Islam ke tidak itu. Betul-betul. Saya kata bukan susah. Abang cik tengok dia sunat ke tidak. Kalau sunat tu insyaAllah lah. Islam pun. Sampai tu, tu nak buat. Sampai tahu tu tuan-tuan. Nak buat-buat tapi tak erti. Nah, sebab tu kena mengaji sungguh-sungguh. Dia tak boleh main sat-sat balik. Sat-sat balik tak. Kena taduh kitab balik. Termasuklah nak buat korban. Dia bukan boleh pergi perubah lembu tu. Depan lembu lain. Nak buat enam ekor lembu. Tumbang seekor. Tak nak lima ekor duduk tengok. Nak rebah, rebah lima sekali tu eh. Jangan rebah seekor. Baik lembu satu. Lembu satu. Squat pun rebah. Main abang sadu semua. Yang lembu nombor dua tengok. Oh lepas ni aku. Oh hari parah ni. Eh. Padat dengan lembu ada tumbang tu. Dia pula duduk dengan jing Allah tu. Sebab ni hampa hampa tahu lah. Sudah tu tak. Tu yang jadi. Saya jumpa kan. Dia buat kerbau. Terbah sekol sekol sekol. Memang kerbah ada dua takut. Dia lempuh tu tuan, tuan. Pecah baga dawai tu. Lari naik ke atas tu kena tembak dengan rela pula. Begini tu. Saya like, capra tu. Begini tembak. Ya saya tak boleh lupa ada satu pakcik tu. Pakai kaki palsu dia pun main kat tengok. Kerbau tu talak kat dia. Dia lari tu. Dia cabut kaki. Dia lompat tu. Lari tak. Sebab tu kita ni kalau takut. Buh kerbau. Buh lembu kejauh, Anjing kejau. Memang laju. Tak? Jadi tolonglah. Rebahkan. Semua rebah dulu. Saya suka ambil daun tadi. Ambil daun pisang. Saya suka ambil daun pisang. Waktu dia rebah tu. Saya baca ayat tadi. Sentak. ah ha, semelih lembu yang pertama. Dia tak nampak dah apa yang berlaku pada sembelihan yang pertama, dia tak gayat, dia tak susah hati. Sampai kita ni dilarang asah pisau. Jangan duk asah pisau depan dia. Ah ha, mana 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 ayah. Ha, tukar sembelih tu pun. Ha, ni, ni, tu. ha, Oh, kelip, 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 Jangan tu tuan-tuan binatang tu tak boleh dia asap pisau depan dia. Kadang kita duk asap, duk asap depan dia duk gini. Hei, hei, Tu boleh masuk lagi game budak-budak X1R. Umur 10 tahun pun hidup pijak perut lembu. Kawan tak mati lagi. Yang pergi tarik pergi tepi tarik dia kawan dia tak dah lapar dah sabak sat dulu. Islam ni bukan agama yang keganasan. Islam ni agama kasih sayang. Habis kalau kasih sayang ustaz, kenapa disembelih lembu tu? Kenapa disembelih? Apa nak buat yang? Semua benda dalam dunia ni Allah ciptakan untuk kita melainkan yang Allah haramkan. Ada orang tanya, dia kata Ustaz, Allah yang ciptakan babi ke? Ya. Soalan saya, Allah menciptakan babi dan Allah juga mengharamkan kita makan babi. Apa apa cerita tak? Allah ceritakan babi, kemudian Allah haramkan kita makan babi. Apa cerita? Saya kata Allah juga ciptakan batu. Pun Allah tak bagi kita makan batu. Apa yang tak makan batu? Berapa banyak lagi selain daripada babi yang tak boleh makan? Batu, pasir, pergi dia makan. Masa apa So, Sup pasir. Allah menciptakan pasir. Kenapa kita tak boleh makan pasir? Tak ada pula dia tanya. Yang dia tanya balik bayar. Dia kan pelik manusia. Walaupun Allah Ta'ala menciptakan batu tak boleh dimakan. Tapi ada manfaat daripada batu. Walaupun Allah Ta'ala menciptakan pasir tak boleh dimakan. Tetapi ada manfaat pada pasir. Walaupun Allah Ta'ala menciptakan balik bayar. Tapi tetap ada manfaat. Manfaatnya apa? Perangai dia. Sipat dia. Jangan ambil jadi pengajaran. Yang ambil perang dengan babi apa yang ambil pengotor. Tak ada sifat cemburu dengan pasangan. Saya baca saya ceramah ni tuan-tuan 34 tahun tua. 34 tahun saya ada ceramah tua. Ya heran tua-tua jadi hero film yang saya pelan. Waktu muda tak jadi. Waktu tua jadi pula dah. Dulu saya jadi pensyarah pusat kekeluargaan. Tahun 1995 saya jadi pensyarah. Selesaikan banyak masalah. Sebab tu saya kata teruknya nikah. Banyak masalah. Masalah orang mengandung macam-macam. Ustaz, -macam. isteri saya mengidam. Orang oh, biasa mengandung. tak dia mengidam luar biasa tak, kan? Apa dia? Dia nak makan babi. Hello? Saya tak bagi. Eh? Haram. Dia kata tak bagi makan pun tak apa. Janji bawa lalu depan kedai jual babi. Yang gantung. Dia tengok, dia tengok tu pun kesian. Oh, kau. Oh, jangan duk ikut nafsu sangat. Bukan saya ustaz. Ni hak dalam perut. Pandai dengan perut dia minta pun tak nak. Dengan layan. Itu zaman dulu. Zaman dulu. Gaduh suami isteri. Lain macam. Zaman sekarang tuan-tuan. Lain macam. Apa lain macam tak? Ustaz tolong selamatkan saya. Ha. Ada orang. Suami pukul. Nanti dia datang. Suami saya gila. Sekejap lagi dia datang. Dia tahu saya cari. Dia tahu saya datang sini cari ustaz di sekolah. Sekejap lagi dia datang. Memang dia datang. Tak? Apa masalah suami dia? Suami dia bawa balik jantan, suruh tidur dengan dia. Dan dia nak tengok. Saya kata tu, kak tu bukan gila kak, itu gila babi ni mana? Orang gila orang tak buat macam tu. Dia bawa balik laki-laki lain, tidur dengan isteri dia, dia nak tengok. Tu zaman tahun 2000. Zaman sekarang lagi gila. Ni, lagi gila kan. Saya suami, saya ada isteri, saya tukar dengan orang lain. Mat, ah, pakai bini aku. Aku pakai bini aku. Oh boleh. Ni hak sekarang ni. Dah ditumpaskan dah. Babi perangai macam tu dah tentu. Dia tak sayang isteri dia. Dia tak kisah dengan bini dia. Dia tak kisah. Saya agak kita ni dah terlebih makan babi. You. Dalam bentuk makanan yang kita tak sedar. Campuran dalam makanan. Campuran dalam benda-benda apa kita dah tak kisah dah makan saja. Apa benda campuran kita tak tahu. Akhirnya merangsang jiwa. Isteri yang sepatutnya hang jaga. Hang pasing ke orang. Apa? Menakutkan tu Sebab itu korban ni. Dia nak mengajak kita yang pertama. Buang ego. Buang ego. Sembelih ego sembelih sombong. Buang jauh-jauh. Yang kedua, korban ini nak membawakan kita mendekati Allah. Tak karuk. Tolonglah buat lembu yang terbaik, kambing yang terbaik, pelaksanaan yang terbaik. Sebab kita nak mempersembahkan yang terbaik. Lantana lul mimma Yang terbaik. Yang ketiga, yang kita nak ambil daripada pengorbanan ni tuan-tuan sayangilah dunia, sayangilah tetapi janganlah melebihi lapan benda seperti mana yang Allah Ta'ala sebut dalam surah at Taubah ayat 24. Nak sayang dunia, sayanglah. Sayang mak bapak, sayang anak, sayang harta, sayang mak, sayang kebun, sayang binatang ternak, sayang kenderaan, sayanglah. Tetapi jangan lebih daripada tiga. Sayang pada Allah, sayang pada Rasul dan sayang berjihad pada jalan Allah. Sebab ada orang yang sayang anak dia lebih daripada Allah. Sayang mak bapak dia lebih daripada Allah. Salah tu. Sayang Allah. Sayang Nabi. Sayang jihad. Lepas tu baru datang yang lain-lain. Macam tu lah yang berlaku pada Nabi Ismail. Dan Nabi Ibrahim. Dan Siti Hajar. Dan yang terakhirnya tuan-tuan. Gunakanlah korban ini. Untuk mengeratkan silaturrahim. Jangan gunakan. Jadikan majlis korban kita ini untuk bergaduh. Saya kata dah tadi, jom kita meriahkan korban. Kita buat macam negara lain di India, korban kambing setiap rumah, Bangladesh, negara Arab, lagi sempoi tu tuan negara Arab. Beli seekor kambing, semelik di rumah makan, selesai masalah korban. Tuan-tuan nanti beli kambing seekor, panggil anak balik. Anak lima, menantu enam, ha, panggil balik anak lima menantu lima Ustaz pasal apa enam pula ada lah terlebih stok seorang masak seorang pergi panggang seorang buat sup seorang ambil daging mentah bagi ke orang miskin bayangkan betapa seronoknya hari-hari korban satu rumah turun semua keluarga masak makan cicok. tengah hari daging panggang cicok. kambing perap apa semua makan tuan-tuan jiran-jiran datang makan mat macam mana seronoknya raya Aidilfitri. Tapi bila kita hari ni bila sebut raya korban, jangan kata kambing, kuih semperit pun tak buat. Langsung tak ada kegembiraan. Masjid tak campur, pergi surau tak nak buat korban. Akhirnya duk di rumah membuta, tidur saja. Bila dia rasa nikmat yang Allah Ta'ala bagi pada dia korban. Jadi tahun depan kita buat, kalau masjid kata dah penuh dah, kita buat di rumah. Sembelih seekor kambing, panggil anak-anak kita, gotong royong kita masak. InsyaAllah. Baik, jadi tuan-tuan, saya dah seramah 34 tahun lah tuan Haji. Lah saya mari masjid ni bila? Tak tahu. Kalau tak nak hantar. Jadi kalau nak jumpa balik 34 tahun lagi entah.